Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, good morning semua. Semoga hari ini lebih baik daripada yang semalam. Semoga kita diberikan kesihatan yang baik, dilimpahkan rezeki yang mencurah-curah untuk kita nak teruskan kehidupan kita hari ini. Semoga dipermudahkan segalanya, insyaAllah. Alhamdulillah, Allah bagi saya kesihatan yang baik untuk saya nak manfaatkan kehidupan saya dengan diisi dengan benda-benda yang bermanfaat. Dan tak salah, ilmu yang saya ada, pengalaman yang saya ada, saya kongsikan bersama. Dan saya pun bukannya seorang yang pakar dalam bidang culinary ni, tak. Saya pun bermula daripada bawah juga. Saya pun bermula daripada zero. Saya pun bermula daripada run business seorang-seorang. Dan saya juga buat business secara offline. Totally 100% offline. Saya buat secara menjaja. Saya tidak ada kedai, saya tidak ada gerai yang sewa khas ke, tidak ada. Bermulanya saya dalam bidang bisnes, utamanya bisnes culinary ni ataupun bisnes bakery ni bermula dengan pergi menjaja. Saya pergi menjaja sebab itulah saya seorang penjual kek jalanan. Saya penjaja kek jalanan. Tapi jalanan saya bukannya tepi jalan. Saya jalanan saya adalah saya pergi menjaja dari satu tempat kepada satu tempat. Saya tidak menunggu customer. Saya tidak suka permulaan tu. Saya tidak suka menunggu customer sebab lambat. Proses tu lambat permulaan. Untuk kita nak proses tu cepat, saya kena mencari customer. Sebab itulah saya pergi menjaja. Okey, tapi perlu diingat, menjaja bukan semua orang bukan semua orang boleh hadap dengan menjaja. Bukan semua orang. Sebab apa? Sebab menjaja ni memerlukan kekuatan fizikal dan mental. Kalau fizikal dan mental tidak kuat, jangan haraplah nak menjaja. Sebab menjaja ni orang akan, sebab kita tak ada kedai. Bila tak ada kedai ni, kita pergi menjaja daripada satu tempat ke satu tempat, orang akan memandang lekeh kat kita. Sebab apa? Sebabnya kita just bawa macam saya. Saya bawa dia kotak gitu je. Dia kotak je. Kotak pun tak ada. Kotak saya pun letak dalam kotak saja. Saya letak dalam kotak. Kek-kek tu saya letak dalam kotak. Lepas tu saya bawa macam tu. Lepas tu saya pergi. Kalau macam saya, saya banyak pergi ke sekolah-sekolah lah. Bila mana saya pergi tu, biasalah pandangan sinis orang ni terhadap kita. Sebab kita tidak ada kedai. Untuk permulaan tu, jangan expect benda tu nak perfect semua. Nak ada kedai, nak ada stokis, nak ada no. Kita bermulanya dibawa. Semua kita kena ada. Itulah saya. Saya tidak suka tunggu customer. Bila lah customer aku nak mari ni? Rumah aku ni bila? Customer aku ni bila? Kalau kita ni tak usaha ataupun tak ambil tindakan, macam mana kita nak bagi nampak kita punya bisnes kita? Macam mana customer nak membeli kita punya produk kita? Jangan harap lah, jangan lah. Sebab apa? Sebab kita tidak tahu cara dia. Terutamanya nak gunakan platform, sama ada nak gunakan platform offline ke online ke, yang mana. Sebab kita ada dua pilihan, offline dan online. Okay, so kalau macam saya 100% offline. Memang permulaan offline. Tapi bila mana berlakunya COVID-19 dan saya tak boleh nak jual dah. Tak boleh menjaja dah. Sebab itulah saya tak apalah, aku struggle untuk aku buat 100% online. Alhamdulillah, bila saya buat 100% online, cuma ada juga lagi offline, pergi COD, itu saya lah, kerjaan saya tu, memang saya suka benda-benda tu. Pergi COD, pergi beli barang, tapi barang pun sekarang tak ada lah semacam dulu, tak ada. Beli sikit-sikit je. Tak beli banyak-banyak. Orang kata makin lama makin banyak. Sebab saya, kepada main saya adalah fokus kepada kelas. So, untuk macam contohlah, kalau macam hari yang saya rehat santai tu, saya buat kelas dan saya beli untuk kelas saja, untuk barang-barang tu. Alright? Dan kalau ada orang tanya saya, Nori, berapa yang Nori jual tu nak belilah? Saya tak jual. Saya minta maaf banyak-banyak, saya tak jual deh. Kalau you all nak kata nak try benda tu, you all kena try apa yang saya tunjuk tu lah. Resipi-resipi yang telah saya share
clearkan. Alright. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. You tag kat komen dulu. Clear ke tak saya punya live untuk pagi ni? Hui, pagi ni aku nak cakap balik lah. Aduh. Malam ni pun nak pagi ni macam syok ke pagi ni. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Cik Nori. Alhamdulillah. Pertama kali dapat join live. Hai. Pertama kali. Ui, excited tu. Kak Nori nak tanya berapa lama tahan topik kek coklat emas duduk kat luar? Lebih daripada satu minggu lah. Lebih daripada satu minggu. Kalau macam, kalau panah dia tengok kepada keadaan jugalah. Kalau macam panah hujan, panah hujan, panah hujan. So dia akan tak sampai lah. Macam saya pernah simpan dia dalam lebih kurang satu bulan. Di luar. Di luar. Okay. Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Clear. Alright. So sudah entah. Gi pencet guna air pula dah. Tubik habis. Aduh. Jalan. Clear. Okay. Kuala Terengganu clear. Sekejap. Setting dulu. Okay, beres. Alright, so untuk pagi ni saya nak you all kata kita santai-santai lah. Banyak hari dah untuk kata saya tunjukkan dekat you all deko kek. So kita selit lah benda ni. Sebab apa? Sebab kata deko kek saja pun you all tengok saya mendeko. Tapi you all tidak tahu cara ataupun penggunaan satu-satu barang tu. Bila kita nak topping kek kok, bila kita nak kata nak gunakan dalam penggunaan kek. So untuk pagi ni saya ada masa sedikit untuk saya nak kata saya nak rungkaikan. Ada nak rungkaikan. Ha. Perbezaan penggunaan buttercream dan fresh cream. Alright, so you all patut tahu deh untuk penggunaan buttercream dan fresh cream, penggunaan dia boleh menggunakan topping untuk guna sebagai topping. Sebagai topping pun boleh. Memang gedah ni tengok pakai pen. Aduh, pakai pen ni. Sebagai topping untuk kita buat kata untuk hiasan kek, untuk kata untuk nak buat inti pun boleh, untuk fresh cream dan buttercream. Tetapi you all perlu ingat banyak perbezaan kata buttercream dan fresh cream. Okey, untuk buttercream you all patut tahu apa penggunaan ataupun apa bahan-bahan untuk kita nak buat buttercream. Walaupun benda tu orang kata buttercream, lagu mana nak buat guna butter kah? Tak, nama dia buttercream tapi tak guna butter pun. Tidak guna butter pun. Dia hanya kata kalau macam saya, saya penggunaan penggunaan buttercream saya guna, saya buat cream well, shortening dan gula icing. Itu pun gula icing yang kena ayuk. Sebab apa kena ayuk? Sebab kita nak dapatkan tekstur yang paling halus. Sebab kalau tekstur dia tu tak halus, macam mana kita nak hasilkan benda tu bunga? Macam mana kita nak hasilkan benda-benda yang boleh nampak halusnya seni tu, faham tak? Sebab itulah kalau buttercream memang saya akan ayuk icing. Kalau macam nak buat untuk campuran cream cheese, masukkan gula icing juga tapi tak payah ayuk pun tak apa. So you all kena tahu perbezaan di situ. Macam mana kata kita nak masukkan bahan-bahan tu supaya nampak lebih halus, supaya nampak benda tu smooth lah. Tekstur tu ataupun dia punya adunan dia tu cantik. Sebab tu lah kalau macam buttercream, buttercream biasa kalau macam buttercream ke dia ada warna dia. Ada yang setengah tu ada buat warna kuning. Ada setengah tu dia buat warna putih. Kalau macam saya, saya lebih sukakan main saya adalah putih. Sebab kalau kita nak buatkan warna cream, boleh kita campurkan dengan butter untuk nak menjadikan benda tu cream. Okay, so
kalau macam setengah orang dia buat buttercream tu warna kuning, warna cream. Ada setengah tu buat warna putih. Kalau memang saya, kalau saya, saya warna putih. Main saya buttercream adalah warna putih. Sebab itulah campuran dia tu tanpa butter ataupun margarine. Sebab kalau kita campurkan butter atau margarine, buttercream kita tu tidak menjadi warna putih. Dia akan jadi warna cream lah. Alright, so kalau campuran biasa, dia akan campurkan dia punya cream well dan shortening. Cream well dan shortening. Kenapa cream well dan shortening? Kalau you campurkan shortening saja untuk nak jadikan buttercream, dia tidak akan jadi buttercream. Dia, kita punya tekstur kita akan berminyak dan berlemak. Kita punya tekstur kalau kita tak buat ataupun tak campurkan dengan cream well. Tetapi kalau you nak buat buttercream tapi tidak campurkan dengan shortening, boleh. Tapi kita nak bagi kentalkan, nak bagi elok lagi kita punya buttercream, sebab itulah kita kena campurkan cream well dan shortening supaya tekstur dia tu lagi cantik. Dan dia dia kata tidak akan jadi berminyak lah sebab kita campurkan dengan cream well. Alright. Lelah lah aku ni. Nak tanya fresh cream kena letak wak freezer dulu ke sebelum putar? Nak tanya fresh cream kena letak tepat what? Nak sikat sangat ni. Tak apa-apa. Freezer dulu ke sebelum putar? Okey, gini deh. Kalau fresh cream tu, kalau you beli kat kedai, okey, kotak dia okey. Okey, you beli satu kotak tu, kalau tak buka lagi, you kena letak di dalam freezer. Tak letak guna lagi. You letak dalam freezer. Hak tu bertahan setahun pun boleh. Tak ada masalah. Selagi you tak buka dia setahun. Okey, kalau anda katalah you dah buka, tapi you tak putar, you kena letak dalam freezer jugalah. Kalau you dah buka, dah putarkan fresh cream tu, you kena letak dalam peti biasa. You telah letak dalam freezer. Nanti dia tekstur dia akan lari. Kata kalau you all tak buka lagi fresh cream tu, dia bertahan lebih kurang 1 tahun. Tapi kalau you all dah buka dah lebih kurang dalam 1 bulan, 2 bulan lagi tu lah. Dia stay dalam sebulan lah kalau dah buka dah. Sebab dia dah keluar dah bahan-bahan. Orang kata masuk angin dah behar tak? Dah masuk angin. So, masuk angin dia akan bertindak balas lah benda tu behar tak? Kalau selagi tak buka, you all letak dalam freezer, 1 tahun pun boleh. Tak ada masalah. Alright. Okay. Memel lah. Cikgu biji kita orang kan. Aduh. Gula IC diganti dengan Swiss. Swiss pekat macam mana? Gula IC diganti. You all kena tahu deh. Kalau macam bahan-bahan yang melibatkan you all nak dapatkan hasil tekstur yang halus dan cantik, you all tidak boleh campurkan dengan contohlah gula tu gula kasta ke, gula kasar ke. Tidak boleh. Nanti tekstur dia tidak cantik. Ada setengah tu dia campurkan gula icing ataupun gula dia campur dengan ganti dengan susu. Macam saya tak suggestkan. Sebab susu nanti dia akan jadi pekat. Bila pekat, dia akan jadi muak. So you all kena tahu pro and con benda tu deh. Supaya kita punya buttercream kita tidak muak. Tidak muak, betul tak? Alright. Betul Nori, sebelum ni akak ingat buat dari butter dengan gula icing. Tak, nama je buttercream tapi tak buat butter pun. Ada jugalah setengah tu. Ada juga saya belajar guna butter tapi bila saya buat tu saya fikir tahu tak? Kalau aku warna cream lagu mana aku nak buat warna putih pula? Tak boleh lah. Melainkan kalau benda tu main dia adalah putih. Ataupun melainkan you all buat asing. Okey, cream hot ni memang kalau putih ni aku nak buat memang untuk hiasan. Banyak kerja lah pula. Baik kita buat satu tu, kita boleh buat pelbagai color-color. Jalan tak? Gitulah. Kelik Kelantan nanti nak kena wajib beli kek sini. Nanti WhatsApp ti saya tak ada masalah. Okey. Janganlah suruh saya atas sini, suruh saya atas sini. Saya minta maaf banyak-banyak. Mungkin saya tak nak. Tapi tak terlalu banyak tau dok request. You all di negeri-negeri you all. Kenapalah you all tak manfaatkan benda ni tau dok. Ya Allah. Memang terlalu ramai tau dok. Terlalu ramai sangat-sangat. Kalau di keluar KL, ya Allah. Memang ramai gila yang request tau dok. Saya nak dapatkan kek Norris. Saya nak dapatkan kek Norris. Saya kata tak ada kau orang sana tu.
wak wak buat kek. Ha, nak aku jugalah. Ha, duduk kapun ni nak. Tahu dah, ada yang serata negeri lah nak boleh dikatakan, tahu dah. Serata negeri. Kalau Kelantan ni pun saya tak ambil semua lah. Saya tak ambil semua. Ha, saya tak ambil semua. Saya tak ambil lah orang kata. Gua Musa, Macet, Jeli, Tanah Merah, tak ambil. Saya ambil sekitar dekat-dekat ni. Jatuh pun tak ada. Tahu tak? You all ambil manfaat dia. Banyak tahu tak kebaikan online ni. Ambil. Ha, masalah lo ni ni, kita ni mudah putus asa. Kita ni kata tak ada pun orang nak PM aku. Yalah, you all buat tu benda tu. Siapa kau dah 70 kali? Buat bagi orang nampak benda tu, bagi orang tertarik tu, ada ke 70 kali? Tanpa henti. Ha, orang tengok kita, okey hari ni tengok, patut petik hari tengok, malam ni tengok, esok tengok, siapa 70 kali? 70 kali insya-Allah lah dia akan grab you all punya product you all. Saya terlalu banyak tu dah, maaf banyak deh, tak leh, tak ada, tak ada, tahu dak? Ramai sekali di Johor lah. Di KL ramai, itu memang top lah. KL, Johor, ya Allah, Johor tak ada kau Johor wakil. Heh, dengar aku jugalah. Nodanya. Tahu dah. Orang Johor, Johor peminat, ya Allah, ramai gila, tahu dah. Johor. Lepas tu Penang, Kedah, ya Allah, wakbar. Gunakan manfaat, gunakan platform online ni, ya Allah. Memang banyak sangat kelebihan online, tahu dah. Terlalu banyak, tahu dah. Ha. Assalamualaikum Nori dari Kota Tinggi. Ha, tengok tu lah Kota Tinggi. Saya nak tanya kek pandan gula melaka sesuai guna buttercream tak untuk topping? Dia ada certain-certain lah. Kalau macam setengah hari tu dia guna agak buttercream. Ada juga. Dia buat buttercream lepas tu dia masuk gula perak. Lepas tu dia letak atas tu. Ada juga. Nanti saya insyaAllah saya untuk resepi ni saya untuk full resepi gula kek gula melaka. Nanti insyaAllah saya akan share kan. Yang bimbek. Okay. Cuma saya kata dia sebenarnya untuk kek gula kek pandan gula melaka ni dia ada cara dia lah untuk dia punya krim dia tu. Tapi kalau macam saya pada dengan buttercream pun okey dah. Pada okey dah beda sebab buttercream bila kita buat tu dia bertahan. Saya kata benda tu ada yang dah buat sampai 6 bulan ku. Gunakan benda tu sebaik mungkin lah. Berapa banyak krim well? Dia kena dua nisbah satu lah. Dua nisbah satu. Contohlah kalau you all buat lebih kurang 300 gram krim well, you all kena gunakan shortening tu lebih kurang 150 lah. Ataupun 200 gram, 350 lah. Lebih kurang 350. Buat lebih sikit lah krim well. Dia kena lebihkan sikit krim well. Sebab kalau you all kurangkan krim well, memang kita punya tekstur dia tu tak cantik. Okay? Dia mudah lembek lah. Okey, kak kata kak guna nak buat Swiss roll tu kertas lama ke apa? Grease proof paper. Proof paper. Tak buka walaupun dah expired, tak buka walaupun dah expired tarikhnya. Dia expired kat jangan bimbel lah bukan sebulan dua kak, setahun kak. Ha, tak kelah setahun tu akak tak buka. Kalau try dah expired, try akak buka dia, try akak putar dia. Jadi ke dok? Jadi ke dok? Dia setahun, dia makin tahu-tahu dok untuk fresh cream ni. Sebab tu lah kalau you all beli lor ni, dia punya expired dia tahun 2021. Temu pula tarik penu pula. Haa. Okay. Semalam buat topi coklat ikut PJJ Nori. Dah sejuk dia jadi pekat. Kenapa ya? Okay. Untuk topi coklat ni, sebab apa? Sebab masuk dia terlalu lama. Bila terlalu lama, memanglah akak nak nampak dia likat eh. Akak nak nampak dia pekat. Tapi bila dah sejuk, memang dia akan pekat. Akak kena cairkan dia. Jangan terlalu pekat sangat. Bila dia gelegok gitu, bila dia cantik, dia akan tukar tau tak? Warna dia akan tukar. Nampak warna dia. Jangan sampai pekat barang kat tutup. Memang pekat, memang tak tahan lah. Memang masa dia sejuk tu, dia akan jadi pekat juga. Akak jangan buat lagu tu. Akak kena buat sebelum putar tu. Sebelum putar pula dah gapa pula. Sebelum, jangan buat sampai dia pekat sangat. Okay tak? Masuk dia tu, topi coklat tu, jangan buat terlampau pekat. Baru akak tutup
hati. Tak boleh. Akak kena kacau-kacau dia tu, nampak dia kata nampak dia masuk tau tak? Nampak masuk dia gelegok tau tak? Gelegok gitu, tutup. Tapi nampak dia cair ke? Tak apa. Sebab dia bila dah sejuk, dia akan tukarlah dia punya likat dia tu. Sebab tu lah semoleknya untuk topping coklat ni by Norris ni yang saya ajar tu, at least satu hari sebelum kena buat. Bukan kata tiny, oh duduk panah dah, duduk masak dekik, lepas tu baru nak buat topping. Memang nanya lah. Kalau akak nak buat gitu boleh. Tapi akak tak boleh guna untuk topping coklat yang biasa. At least akak kena guna cara yang lain adalah gunakan topping premium. Okay, saya dah bagi dua pilihan tu. Ha, akak nak buat hok baru, nak buat tai-tai tu tu nak buatnya, ataupun akak nak buat sehari sebelum. Ha, depend dekat akak lah. Alright. Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Coklat boleh ke dipanaskan semula? Boleh je. Apa tak bolehnya? Buat letak panas. Letak panas dalam boiler. Kau letak dalam oven. Microwave. Kau boleh. Ha, panas dalam microwave. Jangan panas dalam oven. Microwave. Assalamualaikum. Kalau nak buat fresh cream, kena campur bahan-bahan lain atau fresh cream saja? Okay, apa yang sesuai guna fresh cream? Okay. Untuk fresh cream pula, tadi saya banyak buttercream ke. Okey. Untuk fresh cream pula, fresh cream tu tak perlu campur apa-apa. Fresh cream apa-apa sahaja brand you all boleh gunakan, tidak menjadi masalah. Okey. Sama ada kalau you all rasa, oh ya aku nak pakai yang mahal sikit. Okey, you all boleh belilah yang mahal sikit. Yang mahal banyak jual kat kedai ni, hok mahal ada. Bukan kata tak ada, ada. Tapi kalau macam standard yang kata tak ada lah mahal sangat, tak ada lah murah sangat, medium lah kata. Bolehlah pakai yang contohlah yang macam saya pakai Vivo ke. Dan sebab apa saya gunakan Vivo? Sebab apa? Sebab dia punya rasa dia tu tidak terlampau heavy sangat lah vanilla, tahu tak? Ada setengah-setengah fresh cream tu dia terlampau heavy sangat, dia terlampau kuat sangat rasa vanilla. Bila terlampau kuat, nanti dia makan tu dia rasa macam lari-lari sikit lah. Kalau bagi saya, tahu tak? Sebab itulah saya kata kita mula-mula kita tengok tu rasa tu, kita tengok, kita buat. Kata kita cuba benda tu, kita rasa dulu okey ke dok, terkena ke dok dengan tekuk kita. Kalau tak kena, memang kita kena tukar fresh cream lain. Kalau kena, okey lah. Ha, baik. Sebab kalau macam saya, ada certain-certain fresh cream tu tidak kena dengan tekuk saya. Ada yang terlebih heavy sangat rasa vanilla, ada yang terlebih manis sangat. Ha, ada juga. Okey. So itu kata bergantung kepada you all punya tekuk you all lah. Kalau tekuk you all okey, boleh lah, tak ada masalah. Kalau macam saya, bagi saya tekuk saya sesuai adalah Vivo lah. Kalau macam standard biasa saya pakai Vivo. Sebab salah satu sebabnya, selain pada dia punya vanilla dia tu tak adalah terlalu heavy sangat. Lepas tu dia senang nak control, dia mudah jadi. Bukan kata orang lain tak jadi, jadi. Cuma tekstur dia tu sangat cantik dan senang kita nak leparkan kek itu. Bukan lemparkan, lepar. L-E-P-A. Biasa kita nak hiaskan kek itu. Dan fresh cream ni you all tidak boleh letak di luar. Sebab dia ice cream, dia rasa vanilla. So kita kena letak di dalam peti. Kalau yang dah putar dah, kita kena letak dalam peti biasa. Kalau hok belum putar lagi, kita kena letak dalam freezer. Alright. Dan kek-kek tu, kek-kek, kek macam contohlah kek, you nak buat kek, kek yang melibatkan kek vanilla sponge ke, kek sponge lah. Kek sponge boleh pakai fresh cream. Kalau macam kek butter ke, kek-kek marble ke, kalau macam bagi saya, saya lebih sukakan buttercream lah. Saya lebih sukakan buttercream. Ada jugalah orang buatnya. Tapi kalau macam saya, tekuk saya tak apa nak kena fresh cream. Tapi kalau macam selain daripada tu, boleh gunakan guna untuk fresh cream lah, kek-kek yang lain. Alright. Kalau contohlah you nak buat kek tu, kek premium, okay, kek contohlah kek tu kek carrot ke, kek red velvet ke, kek yang melibatkan kata kek-kek yang hard kata yang mak payah sikit lah, premium tu bahan yang menggunakan bahan-bahan yang high quality, dan dia punya cara dia tu tak sama dengan yang biasa-biasa, so bolehlah gunakan
fresh cream. Cuma dia kena tambahkan sedikit cream cheese lah untuk nak menyedapkan lagi kita punya kek kita, rasa kek kita. Macam dulu saya buat overall cream cheese, tetapi bila saya campurkan dengan fresh cream dia lagi sedap sebab dia campuran dengan vanilla. Dia tak campur dengan bahan-bahan yang lain. Dia vanilla main saja. Kalau benda tu campur dengan coklat ke, dia tak apa nak kena lah tu. Alright. Salam Nari, boleh tak kasih nampak butterscotch tu kotaknya? Ha, butterscotch. Butterscotch. Butterscotch mana pula tu? Butterscotch mana ni? Buttercream ni untuk deco, shortening, cream wall and gula icing je ke? Yes, gula icing. Tiga bahan tu je saya guna. Alright, yang ni full ni saya akan masukkan dekat basic. Benda tu dalam on the way kata. On the way, tengah siapkan untuk video-video yang latest. Sebab saya nak biar lebih jelas lah benda tu. Dan you all just tengok video tu dan insyaAllah lah benda tu you all dapat buat lah. Dengan senang, dengan mudah. Tak ada dah. No waran eh, betul ke dak saya buat ni? Tak ada dah soalan lagu tu deh. Tak ada dah jawab soalan tu. Sebab itulah ambil masa sikit lah untuk saya siapkan video-video yang baru. Dan video yang lama tu saya akan upgradekan dekat saya punya PDG saya deh. Alright, saya nak you all tengok video tu biar jelas, biar tak ada dah soalan. Sebab you all akan buat buttercream tu. Okay, aku nak tengok nak buat buttercream. Nak suruh, aku nak suruh dia jadi gini. Betul ke tak? So benda ni you all, betul dah super dengan Lori. So tak ada dah soalan dia, apa tak? Benda tu akan memudahkan you all lah. Alright. Nori, FC yang simpan dalam fridge jika nak guna kena putar lagi ke? FC yang simpan dalam fridge jika nak guna kena putar. FC yang disimpan dalam fridge belum putar lagi. Belum diputar lagi. So you all keluarkan kena putar lah. Kalau benda tu yang dah putar dah, you all tidak boleh putarkan lagi. Tidak boleh putarkan. You all just kacau dengan sudu atau senduk sahaja. Kalau boleh sudu lah. Dia tak boleh you all balance daripada you all. Contoh lagi ni deh, fresh cream you all. Fresh cream you all, you all dah ambil benda tu, you all dah putar. So bila you all putar, benda tu you all pun letaklah deko lah atas kek, okay? Bila you all dekokan atas kek, lepas tu macam cikgu dah aku ni. Jangan pula ayat aku ni cikgu, bukan cikgu lah. Kita pun belajar juga benda ni. Okay. So bila you all dah ambil, you all dah putar, dah cantik elok dah fresh cream you all. You all pun ambil benda tu, dekorkan di atas kek. Bila dekorkan adalah balance lagi. Bila ada balance tu, you all pun letak dalam bekas. Pastikan bekas tu kedap udara. Dan bekas tu ataupun balance fresh cream you all yang dah, yang lebihan yang you all dekor tu, pastikan letak dalam peti biasa, bukan letak dalam freezer. Sebab nanti bila letak dalam freezer, efek kepada tekstur kita punya fresh cream, nanti fresh cream kita akan jadi berketul-ketul. So is tak okey lah betul. You all kena pastikan bila dah balance benda tu letak dalam peti biasa. Dan bila you all nak gunakan, memang dia keras, memang dia akan rasa dia nampaklah dia kental gitu kan. Tapi you all jangan bimbang. You all ambil benda tu, you all kacau dengan sudu, dia akan back to normal balik. Benda tu kalau you all tak gunakan ataupun you all biar dalam peti, dia bertahan lebih kurang 7 hingga 10 hari. Kalau lebih daripada tu, dia akan jadi berair. Bawah dia tu akan jadi berair, betul. Dia akan jadi berair ni, bau-bau ni akan jadi berair. Atas dia molek lagi. So benda ni yang balance tu, balance fresh cream kita, kita sapu di tengah, jadikan dia filling. Untuk topping untuk di luar tu kita buat yang baru, lagi cantik lah kemenjadian dia. Jangan buang. Sebab apa? Sebab iyalah mahal. We got to do mahal, betul. Kalau benda tu yang belum putar lagi, you all kena keluarkan dalam daripada peti ataupun daripada freezer. You all kena letak luar lebih kurang dalam setengah jam lah gitu kan. Setengah jam, 20 minit, setakat kerah lagi. Tengok jugalah kepada you all punya fresh cream you all lah. Fresh cream kalau you all dah gunakan dah, so lebih kurang dalam 20 minit ke 30 minit gitulah. Pastikan dia lembek. Pastikan fresh cream kita tu dia kata dia tak ada lah beku-beku, betul. Sebab apa? Kalau you all keluarkan daripada fridge, lepas tu you all putar dia,
Memanglah boleh. Cuma kita ni takut nanti kita punya mixer kita lama ke kita nak pakai lama. Bila pakai lama, mixer kita tu dah lah beli yang murah. Haa, nak ayat ni. Dah lah beli yang murah. Tak. Berkualiti sikit lah. Okey, lepas tu. Benda tu memang mula-mula okey. Main lama-lama, makin lama, makin berbulan-bulan ataupun makin tahun ni, dia akan efek kepada mixer kita. Sebab dia akan keruh tenaga, faham tak? Sebab benda tu kerah. Bila kerah, dia akan keruh tenaga, faham? Haa, supalah juga you all, contohlah you all nak berkebun. You all nak berkebun. Tanah tu tanah kerah. Bila tanah kerah, memang kita keruh tenaga, faham tak? Jolah tak? Kita nak kena cangkul dia tu keruh tenaga. Samalah juga. Ah, daripada you all cangkul, you all nak cangkul tanah yang gembur molek ke ataupun tanah yang kekeku. Sebab benda tu akan keruh tenaga. Faham tak? Bila keruh tenaga, dia akan, orang kata kita punya tenaga kita, kita buat-buat tu letih lah, faham tak? Letih. Ha, gitu situasi dia. Ha, faham? Okey, assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Lama ya bersiaran hari ni. Akak jap-jap buka FB Nori tak mari lagi. Oh, lama sikit kan. Banyak kerja Nak join PJJ boleh klik link bawah dek. Klik link bawah ataupun type PN nanti saya akan. Klik link bawah lah ataupun WhatsApp tim saya untuk dapatkan promo 25%. Saya punya promo untuk kali ni 25%, you all dapat free saya punya nozzle ni deh. Nozzle ni you all boleh gunakan, contohlah you all buat buttercream ke. Buat buttercream, lepas tu you all gunakan nozzle-nozzle yang saya bagi ni. Dan sekali dengan yang ni. Yang ni ada lebih kurang dalam 100 pieces lah. Dan yang ni memang sangat recommended lah. Piping bag ni dia banyak jenis deh. Dia banyak jenis. Dan pastikan jangan gunakan yang keras. Bila keras, kita punya, dia tak sesuai lah, bedok. Tak, orang kata, tidak serasi bersama. Aduh. Okay. Siapa yang nak dapatkan saya punya PJJ tu hanya 30 orang terawal saja, deh. Dah ambil dong, Greg. Sudah ramai, Greg. Apa? Sudah ramai dah yang grab saya punya PJJ untuk kali ni. Untuk promo 25% ni. Untuk malam ni dah. Malam ni saya nak, saya akan selitkan dengan marketing sikit. Sebab apa? Sebabnya saya tak nak you all. Saya dah tengok dah you all punya kata dalam saya punya grup PJJ ekonomi. Yang dah buat bisnes dah. So saya akan selitkan sedikit. Atau marketing lah. Basic marketing. Kita kena tahu juga. Tak banyak pun sikit pun jadilah. Eh, ha, yang paling penting gunakan kata poin-poin yang saya akan bagi malam ni supaya you all nampak benda yang you all buat bisnes ni boleh pergi jauh lah. Walaupun you all buat hanya part time ke, you all buat full time ke, tapi benda ni seronok. Pero you all akan sentiasa ada tempahan. Bukan kata sebulan sekali yang tempahan. Tak seronok lah, kan? Kita nak biar sentiasa. Bila sentiasa ni, best lah. Kehidupan kita pun best. Kita punya bisnes kita pun best. Semangat kita pun best. Gitu. Okay. Boleh bagi sampel fresh cream yang sesuai untuk kek. Macam kalau macam saya pakai Vivo lah. Vivo yang biasa. Kalau macam Vivo, dia ada Vivo ni dia banyak jenis deh. Dia ada yang biasa, yang ada line warna pink. Warna pink pula merah. Tapi dia tu Vivo topping tu dia tulis. Ataupun warna dia warna purple. Kalau macam saya tak suka pakai warna purple tu. Sebab dia akan so heavy sangat. Dia rasa manis. Manis sikit lah. Walaupun saya ni orang Kelantan, anak jati Kelantan. Tapi saya tak suka manis sangat. So, itu kata you all boleh pilih lah. Banyak pilihan. Di kedai banyak pilihan. You all boleh beli lah. You all boleh tengok dekat kedai tu. Kalau biasa dia akan letak di dalam chiller. Biasa kalau fresh cream tu dia akan letak di dalam chiller ataupun freezer lah. Tapi kebanyakan dia akan letak dalam chiller. So you all buka, you all tengok. Tak payah buka lagi. Tak apa, tengok dulu. Mana? Okay, aku terang lah. Ataupun you all boleh ambil suggestion saya. Saya pula dah. You all ambil. Contohlah you all nak ambil guna try dulu Vivo. Kalau tak okay, you all boleh guna any choice lah. Banyak pilihan dekat kedai tu.
banyak sangat pilihan. Kalau macam saya, untuk kalau macam yang newbie ni, yang you boleh try dulu Vivo lah. Vivo okey sebab dia boleh senang nak uruskan. Dia senang nak deco. Dia lepas tu dia senang bila kita putar tu, dia tak cerewet sangat lah. So, kata benda tu you all boleh boleh gunakan lah. Boleh gunakan. Alright. Topi ni lepas putar boleh dekor lalu ke? Boleh. Boleh je. Kalau macam saya pun putar saya buat lalu. Tapi kalau you all nak cantik lagi, you all letak dalam peti dulu. Letak dalam peti dulu. Kalau tak sempat letak pun tak apa. Nak sapu lalu pun boleh. Kalau you all nak letak lagi comel lah. Dia sebab bila kita putar tu, dia dah dia memang cantik. Tapi kita nak jadi comel, dia akan jadi semua molek. Bila kita nak sapu atas kek tu, dia cantik. Dia cantik kemenjadian dia. So letak dalam peti dulu mata lebih kurang 10 minit ke setengah jam ke. Gitulah, jangan lama sangat lah. Contohlah you all buat tu, pergi mandi dulu. Lepas tu lepas mandi tu baru you all hias kek. Boleh juga. Kalau you all nak terus nak sapu terus atas kek pun boleh, tak ada masalah. Alright. Okey, itu perbezaan buttercream dan fresh cream. Okey, ada Johor buat kek tapi sedap. Ada Johor buat kek tapi sedap tak macam tapi sedap. Sedap okey tu. Nak gana lagi. Oh, dah. Ramai gila kok yang request ramai yang nak apa tu? Nak dakik daripada mana Johor? Daripada mana? Tu JB. Alah orang Johor gak suka makan kek tau dah. Orang Johor gak. Okey. Apa beza Butter Life dengan Cream Well dan Strawning? Kau pula ni. Butter Life ke Cream Life? Butter Life ke Cream Life ni? Kena tengok molek dia. Kena tengok. You nak tanya saya pun tengok molek tu. Gapio nak tanya masalahnya. Kalau contohlah you tengok kat kedai ke? Kalau macam Cream Well, dia banyak jenis. Cream Well ada yang beli kat kedai tu, ada yang bertimbal-timbal. Macam saya beli bertimbal gini je. Saya beli bertimbal lagu ni je. Ada juga. Tapi kalau dia ada jugalah brand-brand. Brand-brand dia contohlah Mariana. Lepas tu Super Cream Light. Super Cream Light tu superlah dengan Cream Well juga. Ataupun Creamex. Saya tak pakai mana ni. Sebab saya pakai yang ni pun okey dah. Kalau macam takut brand-brand lain ni boleh guna. Boleh, tak ada masalah, bukan kata tak boleh. Dia sama juga. Dia punya sama juga dengan Cream Well juga. Cuma dia brand lah. Brand-brand. Okey? Ada orang panggil, ada yang setengah tu ada yang tanya saya gitu. Cream Well dengan creaming. Creaming margarin. Ada yang tanya saya. Cream Well dengan creaming margarin sama dah, sama je. Cuma brand dia yang lainnya sama je fungsi dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aura dari Nori tu sebenarnya memang terbaik. Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Seronok tengok Nori bercakap, melampau mulut jadinya. Allah, tutup mulut sikit kak. Masuk lalak. Adulah. Hai kak, saya dari Sarawak. Apa beza buttercream dan fresh cream? Allah, saya royak dah saat ni. Hai. Tapi hair kau saya royak eh. Saya rasa dah explain. Dah ni buttercream dan fresh cream ni. Buttercream tu you all boleh, you all tak letak lepti pun tak apa. Saya letak luar lah. Apa tu buttercream? Terdapat tu buttercream saya. Okey, tu buttercream saya tu letak di luar dah, dalam suhu bilik je. Letak dalam bilik gini je. Pastikan jangan benda tu menghadap kepada matahari. Kalau kata tempias ataupun kata kena kepada matahari, dia punya buttercream tu akan jadi lembek. So pastikan you all letak dalam suhu bilik yang tak pancar kepada matahari lah.
Dan benda ni bertahan lebih daripada 1 bulan. Ada setengah tu buat 3 bulan. Saya pernah buat 3 bulan lah dulu lah. Tapi sekarang ni tak ada dah nak buat sampai 3 bulan. Buat habis. Kata buat habis. Buat habis. Tu pun baru buat semalam baru tu. Yang ni baru buat semalam baru. Ada yang buat saya punya kata resepi buttercream tu sampai 6 bulan. So benda tu akan jimat lah. Bella. Jimat dia jimat masa lah. Lepas tu tak payah buat dah. Ada kata lah you all nak dekor kaki. Ambil hot tu je. Ambil tu je. Tak payah dah nak buat dah buttercream. Sebab ada dah benda tu. Buttercream ni, you all bila buat, sebab benda ni melibatkan minyak sayuran. Ada dia punya lekat-lekat krim-krim. So, pastikan you all kena bersihkan dia dengan air panas. Kalau macam fresh cream ni, dia all tak boleh letak di luar. Dalam suhu bilik tidak boleh deh. Sebab apa? Sebab dia akan jadi lembek. So, pastikan bila balance dia ataupun ada benda, ada yang kata tak habis tu, you all kena letak dalam peti lah. Kena letak dalam peti. Tak boleh letak dalam suhu bilik. Okay. Dan kalau macam fresh cream tu, dia senang lah. Senang nak control dan dia senang nak basuh. Dia tak perlu rendam air panas ke, tak perlu. Okay, Noril. White coklat ha, macam mana Noril guna? Boleh tengok tak? White coklat biasa lah. Benda biasa je white coklat. Ada buat tak jadi eh. Saya tahu. Saya pun pernah buat. You all tak payah duit saya lah. Saya pun pernah banyak kali kot buat tak jadi. Banyak. Tak payah lah. Tak payah duit saya lah. Banyak kali. Bukan. You all buat sekali. Saya buat. Aku kata banyak kali dah. Banyak kali. So benda ni. Kalau macam saya pakai white coklat candy. Yang ni tak ada brand ke pun. Tak tahulah. Yang ni Casey candy ke sebab dia tulis white coklat candy. Hok ni je okey. Hok ni okey. Hok lain. Jangan haraplah jadi. Tak jadi. Dia jadi berketul-ketul. Ada yang tanya saya. Noris. Saya masuk double boiler. Saya buat macam Noris dah. Tapi kenapa jadi likat? Saya bagi tahu dah. Kalau you all atas nasi. White coklat ni atas nasi. Anda katalah you all beli. Kalau you all beli. Beli all sikit sudah lah. Beli kecil ni je. Saya pun kurang jugalah pakai goninya. Saya tak minat mana pakai white coklat ni. Okay. So kalau you all beli sikit dulu. Lepas tu you all buat double boiler. You all kacau dia. Kalau kacau dia cantik, shining, elok, dia jadi cair gitu. Okay. Boleh. Memang sangat recommended. Tetapi kalau you all buat double boiler, you all kacau-kacau dia, okay, jadi likat gitu, tak kena tahu sajalah. Tak jadi. Memang tak jadi. Tak menjadi. Dan white chocolate ni you all nak buat untuk contohlah buat terjadi, okay, cantik elok. Lepas tu you all nak buat untuk tepi hiasan tepi cake, you all buat tambahkan kalori. Tu okey lah. Tapi pastikan you all buat double boiler tu, pastikan dia punya kata apa tu, dia cantik lah. Dia tak jadi likat tau tu. Pastikan benda tu dulu formula A. Barulah kita boleh nak dekorkan guna white coklat ni. Kalau tidak tak jadi deh. Sama lah juga you all nak buat sekut ke, biskut ataupun cookies yang melibatkan white coklat atas dia pun, pastikan jangan you all buat double boiler. Memang kalau dia punya tu likat gitu tak jadi. You all nak letak atas dia nak cantikkan kita punya biskut. Tak boleh. Tahu saja. You all kena cari yang betul-betul jadi elok. Nak cari macam mana? Pergi cari kat kedai tu. You all beli dulu. Kecil-kecil dulu. Beli terang dulu. Beli sikit dulu. Jangan beli banyak. Beli sikit dulu. Kalau okey, you all continue yang tu je. Tak payah beli tempat lain. Sebab apa? Sebab walaupun tempat lain tu serupa, tapi belum tentu lagi serupa. Saya dah terang dah. Tahu dah. Brand lain, saya kata, saya dah terang banyak-banyak brand tahu dah. Tak apa-apa dah okey. Saya guna hak ni juga okey. Hak ni juga. Dan kedai tu kena tengok lah kedai. Kalau anda katalah kedai, dia kena banyak explore lah benda ni. Kena banyak explore. Bukan kata beli sekali jadi, tak boleh eh. Dia atas nasi jugalah. Okay. Nak cairkan macam mana? Tambah whipping cream ke? Lau coklat premium. Yes. Coklat premium.
kena campurkan dengan whipping cream dairy. Yang tu brand, contohlah brand Anchor. Kau ada banyak brand kat kedai tu, boleh beli. Yang tu dairy deh. Jangan tukar pula nak dairy. Ada setengah ada-ada hari tu. Siapa yang teringat dah tanya saya? Dia kata gini, adalah yang join saya punya PJJ. Dia kata, Nori, saya dah buat dah macam Nori buat premium. Lepas tu saya tanya, yang tu memang direct dengan saya lah. Sebab kalau macam time saya free tu, saya akan kalau messenger ke ataupun yang masuk dekat inbox tu ada time saya free, saya akan reply lah. Saya sendiri yang akan reply. Ada yang kata, eh ni Noris ke? Sebab saya, cara saya bercakap tu memang mungkin dia punya insting dia lah. Dia punya rasa dia tu, saya yang bagi kata penerangan benda tu. Sebab saya, kalau saya penerangan, memang saya akan bagi penerangan yang you all kata, oh lagu tu, okay. You all tak akan tak tanya, faham tak? Benda tu saya nak you all clear, faham tak? So benda tu, ada sekali tu akak kata, dia kata saya dah buat dah topping coklat premium. Lepas tu saya pun kata, tapi kenapa saya buat lama kok saya masukkan topping premium, tapi tak pekak-pekak. Dia tak cantik. Dia cair loleh. Bedok kata panggil cair loleh. Cair sangat. So, bila begitu saya pun tanya dia, akak buat macam mana? Dia pun kata, okey, saya buat pakai berries. Macam Noris buat lah. Coklat, dark coklat berries tu. Okey, betul dah. Lepas tu, pasti akak campurkan ke apa? Saya campur dengan whipping cream. Okey, whipping cream. Lepas tu saya pun tanya pula, okey, whipping cream tu, whipping cream yang macam mana akak buat? Lepas tu dia kata, whipping cream yang fresh cream. Yang dia tunjuklah, dia tunjuk kotak dia tu kau. Dia tunjuk kotak dia. Lepas tu saya kata, kalau akak buat hak ni sampai kesudah tak jadi. Sampai kesudah tak jadi. Memang tak jadi. Sebab apa? Sebab akak silap ni adalah non diary. Akak kena gunakan diary. Oh lagu tu kok, patutlah. Sebab itulah kita, apa sahaja kita kena ada ilmu, kena ada orang yang boleh bagi tahu. Kalau akak tak join saya punya kelas ataupun akak tak tanya lagu ni, sampai kesudah akak tak dapat jawapan. Jalah dok. Betul dok. Betul lah. Thank you Nori apa semua lah. Saya bukan nak mengharapkan kata you all terima kasih ke apa tak, tapi benda tu akan cukup kata jelas beh dok. Perbezaan dia tu beza sikit lah. Tapi silap, tahu tak? Bila silap gitu, siapa kesudah tak jadi. Eh, ha. Alright. Kalau dah buat putar fresh cream, berapa lama boleh bertahan dalam freezer? Kalau dah buat putar fresh cream, tak boleh letak dalam freezer kak. Kalau dah putar, tak boleh letak dalam freezer. Kalau dah putar, kak kena letak dalam peti biasa. Ha. Kalau belum putar, memang letak dalam freezer. Ha, kalau dah putar kena letak dalam peti biasa. Dia bertahan lebih kurang 7 hingga 10 hari. Ha, letak dalam freezer kak. Memang sudah tak boleh guna. Buttercream boleh campur cream cheese ke? Kalau macam saya tak tajam sangat. Sebab buttercream dia mengandungi bahan-bahan contohlah minyak sayuran. Okay. So kalau macam cream cheese tu takut nanti dia jadi muak. So dia tak apa nak kena. Tak berapa nak kena. Tapi kalau dia campurkan cream cheese dengan fresh cream, dia kena lah. Gitu pe. Topi coklat campur coklat dengan ya Allah, kakak tanya apa ni? Tak faham saya ni. Aduh, akak tanya molek, akak tanya molek. Coklat. Dia kena dua pilihan akak boleh buat. Okey, dua pilihan akak boleh buat. Sama ada akak gunakan coklat yang biasa ataupun coklat yang premium. Sama ada akak nak gunakan coklat bar yang brand. Kalau macam saya suka Casey Candy. Ada setengah tu dia tak suka Casey Candy, dia suka sweet candy pun ada. Dia suka selain daripada Casey Candy lah. Cuma dia coklat bar. Tapi perlu diingat, bukan semua tu yang okey pedok. Maksud dia yang okey, dia tak shining. Dia tak shining elok. Bila tak shining, bila kita sapukan di atas kek, dia tak cantik elok pedok. Dia tak cantik. So pastikan you all kena tahu coklat bar yang mana yang sesuai. Kalau macam saya lebih suka pakai Casey Candy lah. Sebab Casey Candy dia punya shining dia tu memang cantik lah. Memang cantik. So kata kalau you all tanya saya pakai Casey Candy. Tapi kalau macam untuk topi premium, you all boleh buat guna
coklat lah, dark coklat. Pastikan dark coklat. Itu lagi cantik dan sedap lah. Dark coklat, pakai yang berries lah. Berries okey lah. Berries boleh mana-mana tahu. Kalau macam saya royak you all, nama ataupun brand yang tidak ada kedai-kedai lain, tu takut lampau nak cari pulak. Okay. Alright. Shortening dengan creamwell yang jual kat bakery atau ada jenama. Shortening dengan creamwell, dia bertimbang kak. Kalau macam kedai bakery tu, dia banyak bertimbang lah. Tapi ada jugalah yang brand-brand. Brand-brand tu, dia lebih mahal sikit lah. Mungkin lebih mahal sikit. Dia ada juga macam creamwell. Kalau shortening, dia dalam lagu ni je. Dia kemas, dia letak timbel-timbel lagu ni jangan buka. Tapi kalau macam creamwell, ada yang timbel lagu ni, ada yang berjenama lah. Contohlah Mariana, lepas tu Creamex, lepas tu Super Cream Light. Okay, mana-mana pun boleh. Salam Nori, makin semangat tengoklah Nori, ya kau. Oh, thank you. Baru ni saya putar fresh cream, guna speed paling laju, jadi berkata-kata. Tak boleh pakai, you all buat setahu mana fresh cream tu. Fresh cream, you all kena pastikan pakai yang medium. Pakai yang medium, you all tak boleh pakai laju. You all banyak setahu mana, ataupun you all gunakan satu kotak pun, you all tak boleh guna high speed. Tidak boleh. Sebab dia, kakut you all tak boleh nak control benda tu. Nanti kalau you all tak boleh nak control benda tu, dia laju sangat, dia jadi macam kat ni lah, berketul-ketul. Okay, you all buatlah setahu mana pun, banyak setahu mana pun, pastikan medium. Tapi kalau yang buttercream, you all tak boleh buat yang biasa, you all kena buat high speed. Paling laju lah, optimum paling laju. Okay. Beza whipping cream dengan fresh cream. Boleh buat topping cake. Whipping cream tidak boleh kak. Whipping cream tidak boleh buat topping cake. Whipping cream tu, dia tak manis beda. Dia susu saja. Dia light-light gitu je. You all kena campurkan dengan benda yang lain untuk nak buat topping. Beda. Kalau macam fresh cream, you all just buta hak tu letak terus dalam buat topping. Kalau macam whipping cream ni dia dairy. So bila dairy, you all kena campurkan. Contohlah you all nak buat untuk topping coklat. So topping coklat premium. So you all kena campurkan dengan coklat lah untuk nak letak buat topping coklat premium. Kalau macam fresh cream, you all just putar benda tu, just buat topping, buat kata nak hias sikit sahaja. Vivo pun mahal kan? Dulu tak ada lah mahal sangat. Loni pun okey lah dengan RM1,100 berbanding dengan brand-brand lain. Brand lain mahal lagi lah. Kalau brand, saya dulu saya pakai, kenapa lama dah tak pakai, mata nak tengok. Lama dah tak pakai. Dulu saya memang pakai ni. Sebelum adanya Vivo ni baru lagi lah. Sebelum adanya Vivo pula dah. Sebelum adanya Vivo, dia saya, kalau macam saya pakai yang 900 gram ni lah. Contohlah, betul dek, lupa dah sebabnya lama dah tak pakai tek. Saya pakai yang Rich Gold Label. Gold Label okey lah. Gold Label, tapi dia mahal sikit lah. Dia mahal sikit. Dia lebih kurang dalam, tak silap saya, 900 gram. Saya ni gerai-gerai ni ingatlah juga. Kalau macam Rich tu, dia ada yang besar ada, yang kecil ada. So kalau you nak guna yang terai yang kecil pun boleh. Rich dia ada. Tapi bukan semua kedai ada yang kecil. Ada kedai-kedai serta-serta kedai je. Yang ada yang besar dengan kecil. Dia begini dek. Nampak ni? Nampak? Ini Rich. Ini Rich lah. Okay, ini Rich. Rich ni, you all boleh beli kat kedai bahan kit lah. Merah. Ni Rich. Dia warna macam gold gitulah, gold putih gini. Dia lebih kurang, tak silap saya lah, dalam, sekejap deh, nak tengok betul. Tak silap saya 900 gram lah, gitulah. Nori, Swiss Roll time apa boleh gulungkannya? Time dia sejuk ah. Time dia sejuk. Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam.
You kit ni you kena ingat deh. Kit ni dia tak boleh buat dekorkan time dia panas-panas, tidak boleh. Tidak boleh. Dia akan efek kepada topping dia lah. Topi dia. Terutamanya contohlah you buat kek coklat mousse ke. Okey, you buat kek coklat mousse, contohlah you buat kukus. Bila kukus, contohlah kan. You all kena tengok deh. You all kena tahu scope ataupun macam mana cara teknik ataupun teknik lah untuk kita nak melepaskan kek ini time bila yang okey. Bila okey. You all kena tahu. Contohlah gini deh. Customer tu nak petang ni saya nak lah ni pukul 12 ke. Kalau pukul contohlah lah ni pukul 12. Dia nak kek tu pukul 5 petang kan. You all kalau contohlah you nak saya nak kek, customer tu dia bagi tahu, okey saya boleh tak saya nak order kek, saya nak ambil petang ni. Saya nak kek coklat mousse 1 kilo. Tak leh punya. Tak boleh punya. Sebab apa? Sebab Loni ni pukul 12, lagi 5 jam. Faham tak? Lagi 5 jam dia nak ambil, dia nak pick up kek tu. So bila 5 jam you all nak buat kek tu satu kejap eh. Nak buat kek tu satu kejap eh. Of course kalau macam tambah tolak kali bahagi lebih kurang 1 jam setengah lah. Satu jam setengah lah. Contoh lah kan. Kalau orang yang cepat dia akan buat lebih tak sabar pun setengah jam. Tapi kata benda tu kita baru nak belajar benda tu beda. So at least dalam lebih kurang 1 jam lah. Kalau 1 jam takut setengah jam, 1 jam setengah ni takut lampau sangat eh. 1 jam lah lebih kurang untuk kita nak putar lagi, nak kata nak letak, nak cari lawyer lagi 1 jam lah lebih kurang kan. Untuk kita nak belum lagi bakar ataupun kukus. Ni saya royak kukus deh. Saya bagi tahu kukus. Okay. So pukul 12 dia nak. Pukul 12 dia WhatsApp kita. Dia nak cake. So bila pukul 12 dia WhatsApp kita, dia nak cake pukul 5. Lagi 5 jam. Okay, 5 jam. So kita pun lepas letak dah. Lepas kita pun okay tak apa boleh. Okay kita pun royak lah boleh kan. Tapi kita ni bahan-bahan ada dah. Kita ada bahan-bahan ada dah. So kita buat lah. Kita buat alhamdulillah. Pukul 1 baru kita kukuskan dia. Pukul 1 sharp eh. Bukan 1 lebih, 1 sharp. So bila kita kukuskan pukul 1, pukul 1 2 3 4 5 4 jam, lagi 4 jam. Okay tu nak. So pukul 1 kita kukus. You all kena ingat, kalau sakit 1 kilo, kalau kek yang 9 inci, you all kena pastikan kita kukus dia 1 jam. So, dia 1 jam pukul 2. Bila pukul 2, okay, kita angkat dia pukul 2. 2. Lepas tu, kita angkat dia. Kita pun nak sejukkan dia. Bila kita nak sejukkan dia, kek kukus ni at least lah. Paling-paling lekeh lah. Paling-lekeh-lekeh lah. Dia 2 jam atau 3 jam baru sejuk. Tu pun baru sejuk. Tidak dia akan rasa suam-suam lagi. Sebab itulah kalau macam kek yang melibatkan kukus ni, at least 1 hari sebelum you all kena buat. Kalau you all nak time tu lah nak buat kukus, time tu lah petang ni lah nak, tak dare punya. Tak dare. Tidak sempat. Tidak sempat. Melainkan kalau dia kata oh tak apalah, saya tak nak dekor apa-apa, saya just nak curahkan coklat nak buat biasa je. Dia nak lagu tu boleh lah. Kalau macam suar-suar sangat, suar-suar sangat. Tapi kalau kek tu panas, you all letak topi coklat, dia akan jadi berair. Dia tak cantik. Kemenjadian kek kita tidak cantik. Pastikan you all kena tahu benda ni. Bukan kata memanglah nampak wish. Orang ada kek kot. Orang ada kek tak boleh ni aku nak kena terima. Semua benda nak kena terima. Dia tak tahu lagu mana dia punya kata situasi benda tu beh dok. Dia tak boleh kek ni panas-panas kita nak curahkan topi coklat ataupun kita nak hiaskan pakai fresh cream, tidak boleh. Ia akan efek kepada kita punya kek kita. Kek kita nanti kalau contohlah dia letak peti, kek tu panas letak peti, dia akan efek dia. Beh dok. Kek kita mungkin tekstur dia tu akan cepat berkulat ke. So benda ni you all kena tahu. Bukan kata main hantar, main taram je. Orang nak kek, oh boleh. Orang nak kek ni, oh boleh. Boleh berlaku. Saya sedang buat kek sepan coklat. Tapi kenapa masa dua naik dia pecah? Sebab dia tak sesuai dengan you all punya loyal you all. Mungkin loyal you all you all kena besarkan sedikit lah. Daripada saya 8, mungkin kena buat saya 9. Ataupun you all punya oven you all terlampau panas. Okay.
Noris, untuk muffin and cupcake, apa topping yang sesuai? Muffin tak perlu pun. Makna muffin tak perlu nak dekor sebab muffin. Nak dekor lagu mana sebab muffin. You all kena tahu deh perbezaan cupcake dengan muffin. Cupcake dengan muffin. Sebab cupcake ni contohlah deh. Nak ambil cup pula tu. Bentang. Ada lah kau sini. Apa tu? Mana dah cup ni? Betul lah. Tak, mana tak lain. Okey. Contohlah ini adalah cup you all, okay? Contohlah ini adalah cup you all nak buat cupcake ataupun muffin. Okey, muffin bila cup ni you all beli begini, okay? Contohlah you all beli gini. Muffin dia bukan sama deh. Dia bukan sama. Maksud dia bukan sama ni. Kamu tak boleh kena tunjuk. Ha. Ayo ni. Mana orang odan lah mana ni. Ayo ni kalau tak suka mana. Kalau orang odan kakak ni nampak. Pero sebab tu lah orang ni. Dia ingat gini. Kau kek ni kau kecil kau murah. No. Kek ni lagi kecil lagi mahal. Pero. Lagi kecil, lagi mahal. Ya, orang ni you ingat kek ni lagi kecil, lagi murah. Sedangkan kek ni lagi kecil kita buat lagi mahal sebab dia rumit. You rumit, faham tak? Contohlah cupcake ni kan. Kita kena nak buat dia kena timbang dia satu-satu. Baru dia punya ukuran dia sama. Kalau tidak tak sama, ada besar, ada kecil, ada lebar, ada belakang. You kena pastikan contohlah cup ni 30 gram. Cup lain pun 30 gram. Bukan kata, oh cup ni 30. Hak tu 40. No, tak boleh. You kena samakan benda tu. Okay? You kena samakan. Tidak, tak sama naik. Okay? So, cupcake ni pastikan beza cupcake dengan muffin. Sebab muffin tak perlu nak dekor pun. Ha? Tahu lah. Macam kalau macam saya, muffin tak ada dah, tak ada lagi jumpa dekor. Tahu tak? Sebab muffin ni, bila you all letak dari cup ni, muffin dia akan naik tinggi. You all belilah Kenny Rogers Roasters ke? Kenny Rogers tu ke? Dia ada muffin ke? Dia ada muffin. Ataupun you all beli dekat McCafe. McCafe dia ke muffin. Muffin you all tengok muffin dia lagu mana? Muffin dia ke tinggi. Muffin. Itu namanya muffin. Kalau muffin dia gendah, itu bukan nama muffin tu deh. Ya, you all kena ingat molek-molek. Ha, kena ingat molek-molek. Muffin ni dia kena tinggi. Baru itu namanya muffin. Kalau dia gendah gitu, itu cupcake. Ha, kalau macam cupcake, bolehlah you nak dekor. Tapi biasa kalau cupcake, orang dekor dengan pakai buttercream lah. Kek pandan gula melaka. Nanti Nori buat lauk untuk kek pandan tu ya. Maaf bertanya. Saya baru pertama kali join. Nak tanya Excel Vanilla, Cik Nori pakai jenama apa? Tak ada lah. Pakai hot biasa je. Ha, beli kat kedai, orang dia nak Excel Vanilla hot tu je. Kak Nori, saya nak try buat kek birthday pelangi. Boleh saja tak? Better guna fresh cream atau butter cream? Boleh belakang. Nak guna mana? Boleh belakang. Boleh belakang maksud dia? Sedaplah. Sedaplah. Boleh belakang tu. Kalau saya kata, okay, you all kena buat recommended pakai ni. Bermakna benda tu, you all kena pay-pay lah. Takkanlah saya nak bagi tahu. Tu, you all kena faham lah benda tu. Kalau saya recommendedkan benda tu, berak. Contoh lagi ni, okay, saya pakai brand Vivo. Saya recommendedkan pakai Vivo. Dia ada sebab lah, berak. Banyak-banyak pilihan kenapa saya pilih tu. Sebab saya ni naik sikit. Naik sikit. Pelik pada orang. Biasalah. Okay, so contohlah you all nak buat kek pelangi ke. Kek pelangi tu, you all buat, okay, kek span ke. Bila kek span ni, you all boleh buat any choice lah. Maksud dia any choice, pilihan dia, you all boleh buat. Sama ada you all nak gunakan fully buttercream pun boleh. Sama ada you all nak gunakan fully fresh cream pun boleh. Sama ada you all nak gunakan fully fresh cream cheese pun boleh. You all nak mana pilih eh? Ataupun you all nak, apa tu? You all nak dalam dia buttercream, luar dia fresh cream pun boleh. You all nak luar fresh cream, dalam buttercream dalam buttercream, luar fresh cream. Ataupun luar buttercream, dalam fresh cream pun boleh. Ataupun you all nak gunakan fully cream cheese pun boleh. Cream cheese tu you all kena campurkan dengan fresh cream. Itu lagi recommended lah sebenarnya. Haa, perek-perek. Okay. Alright.
Apa milik kak tu 150L ke 120L? Maaf Noris, akak nak tanya Swiss Roll kalau guna tepung Nova. Boleh tepung Nova, cuma dia lain sikit lah. Dia lain sikit. Macam sebelum ni adalah sekali tu saya tunjuk dekat you all cara kata gunakan tepung Nova ataupun tepung Royal Muffin Mix pun boleh. Walaupun dia tu muffin mix, tapi dia tak sama dengan muffin mix deh. You beza deh. You all kena tahu deh. Royal Muffin Mix dengan muffin mix tepung. Tepung Royal Muffin Mix dengan tepung muffin mix dia berbeza sangat. Ha, janganlah you all buat guna ke contohlah resepi tu nak guna pakai Hokkaido ataupun you all nak guna ke pakai nak guna Swiss Roll, nak pakai tepung sebenarnya tepung Royal Muffin Mix tapi you all beli Royal tepung muffin mix, tak jadilah dia jadi muffin laki you all. Ha, tak jadi. Tak jadi. Alright. Okay. Line tak clear Nori, tersekat-sekat. Line tak clear ke? Okay lah saya punya line ni. Boleh guna tak tepung spasmik untuk cupcake? Boleh. Tak ada masalah. Boleh je. Betul-betul dah jumpa dah customer macam tu. So kalau you all dah jumpa dah customer macam tu, pastikan you all kena tahu masa tu sesuai ke tak. Sebab itulah kita kena ada pengalaman. Pengalaman itulah yang akan kita explain dekat kita punya customer. Bukan you all jangan duduk berimajinasi ataupun you all nak benda tu nak perfect semua, tidak akan dapat punya. Sebab benda tu you all kena belajar daripada okey buat lagu ni okey tak jadi okey ataupun buat lagu ni oh dia kena sejukkan at least satu hari dia kena. So benda ni you all kena explain dekat you all punya customer. Bukan kata, oi, boleh. Semua main taram je. Tidak boleh. You all kena tahu, kek ni sesuai tak? Kalau orang tu nak pick up petang ni, kek ni okey tak? Ha, saya ada juga setel-setel. Sebab tu lah, kalau contohlah, customer tu dia nak kek ni. Okey, saya nak ambil petang ni. Okey, saya pun akan suggest dia. Okey, apa kata tukar dia benda ni, kita pakai kek ni lagi okey. Sebab dengan keadaan dia tak sesuai. Sebab kalau kek coklat mousse, dia kena at least satu hari. Ataupun buat sebelum. Tapi akak dah nak ikat petang ni. So why not akak gunakan benda ni? Sebab tak, itu value nama dia. Value bad value. Itulah cara kita nak buat bisnes. Bukan kata okey boleh. Boleh. Tak ada istilah. Moga nak kan customer is always right. Memanglah customer is always right. Tapi kita pun ada suggestion benda tu, tak? Kita kena suggest benda tu. Barulah kita ni tidak kata kita tidak letih, kita pun ada perancangan nak buat, nak deku lagu mana, nak iah lagu mana, nak buatnya bahaya-bahaya tak ada. Ha, ni kita ni pakai ambil je. Okey boleh, mentaka dia nak order, okey, nampak duit dah. Ha, tak boleh lagu tu bahaya dok. Tak boleh. Buat bisnes tu namanya bisnes bakery ni tidak boleh buat lagu tu. Dia kena ada perancangan ataupun dia ada satu kata kek-kek tertentu boleh-boleh ambil all time kata last minute boleh. Adalah kek-kek tu. Ha. Baik. Fresh cream tu dah siap atau kena buat macam buttercream? Fresh cream tu you all beli kat kedai bahan kek, lepas tu balik kena putar lah. Buttercream pun sama juga. Balik kena putar juga. Ha. You all beli ni bahan-bahan asah ni. Contohlah bahan-bahan asah ni. You all beli bahan-bahan asah ni. Lepas tu balik tu kena putar. Ha. Oh, clear je. Akak dah buat biskut crunchy resepi Noris. Sedap sungguh rangup. Pakai butter anchor. Margarine pelangi. Thank you share resepi Noris. Ha. Fresh cream yang dah putar boleh simpan dalam peti ais tak? Boleh. Apa tak bolehnya? Assalamualaikum Nori, boleh tak sponge meat dibuat rainbow cake? Boleh, bapanya saya buat sponge meat pakai rainbow je. Okey, dah lama tak mengerti lah Nori sebab busy dengan catering. Tapi tetap suruh adik share lah ni. Rindu dengan suara and lateral Nori. Waduh. Red velvet boleh ke kalau kukus? Kalau macam saya, kita dah dapat dah benda tu. Saya sebenarnya, sebab apa saya tak recommendkan kukus? Sebab apa? Sebab benda tu, bila you all buat kukus, dia kata nak, kata dia punya moist dia tu lain tau tak. Dia punya moist. Memanglah you all kata, kalau kukus lagi moist. Tapi ke, perlu ingat moss dia tu moss lagu mana. Bukan. Sebabnya you all boleh buat lah. You all telah buat versi bakar dengan versi kukus. Yang mana lebih
suka. You all suka yang mana? Ataupun you all bagi dekat orang tu pilihan dia. Kukus dengan bakar. You all bagi dekat orang tu, terang makan. Okey, ni kukus ni bakar. Orang suka hak mana? Ha, kalau macam saya, sepanjang saya buat bisnes, orang lebih sukakan bakar berbanding dengan kukus. Sebab kukus dia tu kukus moh lah. Kalau you all tak pandai nak kontrol benda tu, memang tak jadi kita punya red velvet. Dia akan jadi batak. Ha, fair tak? So, be careful benda tu. Terutamanya red velvet lah. Ha, fair. Krim tu campur dengan gapo? Krim ni campur dengan ni gula icing. Tu je. You all kena pastikan dua nisbah satu. Maksud dia, krim well lebih banyak daripada shortening. Krim well lebih banyak daripada shortening. Okay? Kalau contohlah you nak buat krim well skelo. Shortening pastikan lebih kurang 500 gram. Ataupun 450 lah. Kuih sikit lah. Eh, pastikan dua nisbah satu lah. Dua nisbah satu. Haa. Fresh cream dan butter cream yang dah putar boleh simpan dalam peti berapa lama? Fresh cream boleh simpan dalam peti lebih kurang 7 hingga 10 hari yang dah putar. Tapi butter cream tak recommendkan letak dalam peti. Sebab letak dalam luar pun tak apa. Dia bertahan dalam suhu bilik. Tak ada masalah. Tak menjadi masalah letak luar. Tak ada jadi lembek melainkan kalau benda tu menghadap kepada matahari ataupun terkena cahaya matahari, memang dia akan jadi lembek ataupun berair lah. Tapi kebanyakan dia jadi lembek lah. Dia lembek. Kalau you all buat campuran buttercream tu, buat jadi lain, memang tak berapa nak kena lah. Dia jadi berminyuk, berok. Jadi berminyuk. So bila berminyuk tu, tak berapa nak okey lah, berok. Bila berminyuk, kita punya buttercream kita akan jadi rasa lemuk tau. Berlemuk-lemuk. So pastikan you all nak buat tu kena tahu cara yang betul. Terutamanya bila you all nak buat buttercream lah. Supaya kita punya buttercream kita tidak berminyak dan tidak muak. Alright? Okay? So, siapa yang nak dibantu, you all boleh WhatsApp terus tim saya. Hanya 30 orang terawal saja. Saya bagi 25%, 25% lah. 25%. 25%, kalau ekonomi tu you all jimat sehingga RM50 lah. You all jimat sehingga RM50. Dahlah jimat RM50. You all dapat saya punya kata benda ni free lagi. Dua ni bagi free. Okay, nanti tim saya akan, siapa yang join saya punya PJJ untuk kali ni, nanti tim saya akan suruh bagi nama, alamat, nombor telefon untuk postkan benda ni. Untuk postkan benda ni. Dan kata gunakan sebaik mungkin lah benda ni. Gunakan sebaik mungkin. Dan untuk malam ni saya akan share dekat you all basic cara nak buat marketing lah. Basic. Saya kata basic cara nak buat marketing. Dah WhatsApp setuju untuk join PJJ, tak dapat nombor akaun lagi. Sabar. Lalu akaunnya. Sabar. Sabar kak. Sabar kak. Sabar. Okay. Saya pun tengok olah benda tu lebih advance lah. Sebab saya nak lebih dekat ke tu. Lebih dekat dan saya nak kata benda tu dah sedia ada dah benda tu. Cuma saya nak lebih lengkap dan complete ke tu. Lebih advance lah. Maksud dia lebih advance, saya menggunakan fully suara saya. Suara saya semua. Saya guna suara saya. Dan saya tunjukkan lebih dekat. Okay, macam mana kemenjadian buttercream. Kalau selagi you all buat tekstur tak jadi lagu ni, bermakna tak jadilah tu. Kalau you all angkat dia, jatuh bergengek, tak jadilah tu. Baik, saya akan tunjuk dekat you all. You all kena buat gini sebenarnya buttercream. You all kena buat gini cream cheese. Kalau cream cheese you all, ataupun cheese meleleh you all lah. You all kena angkat dia, cheese meleleh you all tu jadi lagu mana. Kalau cheese meleleh you all berair, tak jadi lagi tu. You all kena pastikan cheese meleleh you all lika elok. Baru kita nak letak atas dia cantik. Sebab apa kena buat lagu tu? Sebabnya bila mana you all nak, contohlah you all nak buat cheese meleleh ke? Set nozzle jual tak? Tak jual. Yang ini untuk nak bagi kas untuk yang mana yang join saya punya PJJ. Dan yang mana yang nak kata yang nak buat benda ni untuk jana pendapatan. Ataupun you all nak upgrade you all punya PJJ. Bolehlah dapat free. Bagi free you nak jual. Nak pulak dah. Okay.
Cheese meleleh tu sebab apa saya bagi tahu? Okey, you all kena buat cheese meleleh tu bagi kental macam ni. Jangan cair loleh. Tak cair sangat. Sebab apa? Sebab nanti kalau you all cair, tak jadi benda tu. Bila you all letakkan, letak dalam bekas untuk kita nak buat benda tu. Contohnya you all buat kek pandan ke, kek apa saja, you all pun nak letak atas dia tu cheese meleleh. Bila you all letak cheese meleleh, bila you all keluarkan benda tu, bila you letak luar dalam suhu bilik, dia akan cepat berair, betul? Bila you all tungging dia, dia akan cepat berair. So, kita nak biar dia likat elok. Sebab apa? Sebab bila likat elok, dia akan, kita nak bawa jauh pun okey. Dia tu benda tu selamat, betul? So, pastikan you all kena buat cheese meleleh ataupun buttercream tu dengan cara yang betul. Kalau buat tu tak betul, memang tak menjadi kemenjadian kita punya buttercream ataupun cheese meleleh. Alright? Cheese meleleh tu, ya Allah, follow je tu. Nanti saya benda tu ada sikit lagi nak kena tambah. Sikit lagi nak tambah. Okey, sebabnya ada sikit lagi tak okeylah. Kurang sikit lagi. Saya nak tambah lebih sikit. Pedok. Kalau ikut tak padah. Ha, tak padah dengan tu sebab saya bagi value yang lebih, pedok. Itu value namanya. Itu value pedok. You ingat benda-benda lagu tu, you all nak dapat RM10. Cannot lah. Tahu tak? Memerlukan tenaga saya. Memerlukan masa saya untuk saya buat. Dan benda tu, saya kena buat dan saya gunakan suara saya. Suara saya. Kalau you all tengok, kalau you all perasan, saya punya PJJ saya, terutamanya ekonomi lah. Sebab ekonomi permulaan saya buat PJJ. So, suara saya hanya, tak silap saya, buat kek coklat emas ya, dek. Saya buat okey, masukkan ni. Okey. So benda tu. Tapi untuk kali ni saya akan gunakan suara saya. Saya akan gunakan benda tu kalau benda tu sebab saya kena talent tau dah. Kena okey, masukkan benda ni. Suara saya kena benda tu beh dok. Kalau mana jolok ke? Tak leh lah beh dok. Biar kena serasi benda tu. Bel barulah you all faham dan you all boleh buat. Kalau benda tu saatnya aku tengok Nori Pak Om masuk telur. Dia tak oyak telur pun dia Om masuk gula. Lain baik tak? Lain benda tu. So saya kena benda tu kena buat cakno. Kena buat kata one by one. Kalau tidak memang you all tak akan faham. Payuhlah nak faham. Sebab benda yang baru ni orang nak belajar benda tu, dia kena tengok, kena faham baru dia boleh buat. Bila dia buat tu belum tentu lagi. Mungkin ada jadi, mungkin ada tak jadi. So saya tak nak gitu. Saya nak you all tengok benda tu, faham dan you all boleh buat, buat pula jadi elok. Alright? Okey lah. Pengen je lebar aku explain ni. Okey. So siapa yang nak dibantu, you all boleh WhatsApp terus team saya ataupun klik link bawah tu. Team saya akan bantu you all buat sampai jadi. InsyaAllah benda tu saya akan bantu you all. Dan yang mana yang join saya punya kata kelas untuk minggu ni, banyak benda yang saya akan explain ataupun saya akan bagi tahu dekat you all untuk you all kata benda ni walaupun dekat rumah kita boleh jana pendapatan. Okey Nori, okey baik Nori, kami tunggu malam ni insyaAllah. Salam Nori dari Bangi ni. Orang nak tubik ni. Alright. So siapa yang nak dibantu, you all boleh WhatsApp terus ni saya lah untuk dapatkan promo 25% jimat. Kalau ekonomi tu jimat sehingga RM50. Kalau premium jimat sehingga RM124. Kalau expert jimat sehingga RM174. So benda tu dah. Jimat sekejap. Jimat sehingga jimat sehingga kalau premium jimat RM125, RM125. Kalau expert jimat RM175. Okey, RM175. Lepas tu you all dapat pula saya punya nozzle ni. Lepas tu yang mana yang join saya punya expert dapat pula free buttercream daripada saya. Yang tu untuk yang mana yang join saya expert lah. Itu expert saja. Dan yang paling penting coaching dengan saya. Itu yang paling penting lah. Coaching dan zoom dengan saya. Alright, terima kasih Nori. Jumpa lagi malam ni. Baru masuk ke tinggal kereta api tu lah. Pukul berapa malam ni? Saya standard saya buat 9.30 malam lah. Standard kelas saya pukul 9.30. Tak kira lah ekonomi ke, premium ke, expert ke, sama je. 9.30 hari ekonomi
ekonomi 9.5 hari Isnin, premium hari Selasa 9.5, expert 9.5 juga. Cuma untuk expert minggu ni saya buat Zoom deh. Minggu lepas saya buat live, minggu ni saya buat Zoom. Saya akan selang-selikan benda tu lah. Alright. So okeylah, saya nak undur diri dulu. Terima kasih semua yang tengok saya punya live, yang like, yang komen, yang share. Terima kasih banyak-banyak. Siapa yang nak dibantu, you boleh klik link bawah. Kita buat sampai jadi. Okey, ambillah tindakan, sebab tindakan itulah yang akan merubah kehidupan kita dan bisnes kita, insya-Allah. Alright. So saya undur diri dulu. Nanti kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.